Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pagi! Ha, selamat pagi, sahabat-sahabat semua Pagi ni saya ada topik yang menarik um, Kita ni Makhluk Yang suka mengharap ha, Kita ni suka mengharap Apa-apa ha, kita buat, so kita suka mengharap Kita harap masakan yang Kita masak sedap Kita harap orang yang kita bergantung tu Boleh membantu kita Kita harap hidup kita akan jadi lebih indah. Kita harap kita akan berjaya melalui masalah ini. Dan macam-macam tuan dan puan. Kan? Betul tak? Kan? sebab kita ni makhluk yang suka mengharap. Sebab mengharap tu kan senang. Aa, mengharap tu senang je. Kita haraplah benda tu jadi macam tu. Ha, ha. So hari ni saya ada topik. Topik dia apa? Apa nak buat bila kita mula hilang harapan pada sesuatu atau seseorang ah ha, ni topik ni panjang sikit lah tuan-tuan kan ha, saya nak bagi anda faham topik ni supaya anda um, boleh buat sesuatu uh, kerana mengharap ini kadang-kadang dia tak berlaku seperti mana kita harapkan jadi bila sering kali kita uh, kecewa dengan apa yang kita dapat nanti Harapan tu dia akan jatuh Bila harapan akan jatuh, dia akan kacau kita punya motivasi Dan bila motivasi jatuh, dia akan kacau tindakan kita Dan bila tindakan kita dah kurang, tuan-tuan dan perempuan Kita akan rasa down sangat-sangat So, hari ni saya nak cerita dengan anda tentang satu topik Apa nak buat bila kita mula hilang harapan pada sesuatu atau seseorang Ah, yang ni yang ni saya nak share dengan anda lah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana join saya pagi-pagi ni. Uh, saya harap uh, topik saya ni boleh memberi anda uh, sedikit harapan. Ataupun <-tuh> banyak-banyak-banyak. Sorry, sorry. Saya nak bagi anda banyak harapan. Okay. Boleh eh. Okay. Cantik tuan-tuan puan. Tuan-tuan puan. Um, setiap kali kita bangun pagi. Kita akan harapkan sesuatu keberlaku pada kita kita akan harapkan bila kita masuk tandas, kita dapat mandi dengan puas. Bila kita keluar pula, kita dapat cari pakaian yang sesuai untuk kita. Lepas tu, bila kita pergi bersarapan pula, kita harap makanan yang dihidangkan tu sedap. Bila kita sampai hafiz pula, kita dapat buat sesuatu yang membuatkan kita rasa puas. So inilah kita manusia yang sentiasa meletakkan harapan pada sesuatu Tapi sayangnya kita tak ada kuasa sebenarnya Untuk menentukan dia punya result dia Ataupun dia punya uh, keputusan dia Kita boleh mengharap je lah So hari ni saya nak cerita tentang Bagaimana untuk kita kekalkan uh, Kita punya kuasa mengharap ni Sebab uh, mengharap ni pun Satu motivasi besar dalam hidup kita Kalaulah kita berhenti mengharap Bermakna kita berhenti memberi motivasi dalam diri kita dan akhirnya kita akan jadi jadi macam feel down dan sila ibu kita boleh terkeluar daripada laluan yang kita nak lalu okey so tuan dan puan tukar harapan kepada orang lain pula <tuk tangan> Ni. <laughs> Cik Zairi ni <laughs> ah, Saya tak nak komen dah. <laughs> Okay tuan dan Puan. Okay. So uh, first of all saya nak ucapkan uh, Selamat datang kepada Azila Thank you Azila kerana joining me Hazniza thank you very much for joining me uh, Muhammad Fahmi Terima kasih kerana join saya And, Nazrul Aizat, terima kasih kerana join saya Tuan Nabil, Muhammad Nabil terima kasih kerana join saya And, uh, Faris uh, Faris Kenterberik ya, Terima kasih kerana join saya tuan Uh, dan sahabat-sahabat yang lain lah Terima kasih Okay tuan dan puan um, Let's go straight to the Macam mana nak sustain Kita punya Hope ni Okay tuan dan puan um, Saya ada 8 Cara Macam mana kita nak Kekalkan Semangat mengharap kita ni Sebab Semangat mengharap kita ni Kita kita kan manusia Makhluk yang suka mengharap kan Perasan tak Kalau kita mengharap Sesuatu Kita ada motivasi dalaman kan So yang ni lah Saya nak Share dengan anda Macam mana nak nak apa ni nak sustain nak sustain tu macam mana nak kekalkan kita terus hidup dalam mengharap tu ha sebab sering kali sering kali keputusan yang berlaku akan membuatkan kita punya harapan rasa mengharap tu jatuh tuan-tuan ya tu contoh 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 eh saya nak bagi anda satu contoh tuan-tuan puan uh, kita baru bangkit daripada PKP betul tak masa PKP ni harapan kita makin hari makin uh, Sikit, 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 sikit Tiba-tiba tuan dan puan aa, Kerajaan memutuskan untuk aa, Untuk aa, masukkan PKP Lepas tu kita pergi PKPB, PKPPP kan Semua macam-macam lah Saya tak tahu sama ada saya sebut atau tak Dan harapan kita makin besar, makin besar Tiba-tiba, tiba-tiba Datang pula <coughs> Gelombang ketiga Tuan dan puan, bila datang gelombang ketiga ni Some of us Ada di antara kita Yang mula hilang harapan sebenarnya melihatkan takkan nak jadi balik macam dulu kan saya tahu dalam waktu PKP atau PKPP ni kan some of you making money takdir Allah anda boleh buat duit good for you tetapi ada juga orang di luar sana yang dah mula rasa takut yang dah mula rasa cemas yang dah mula hilang harapan maknanya harapan dia dikikis setiap hari setiap hari dia tunggu pukul 5 petang dia tengok keputusan uh, apa ni, COVID ni Contoh kata Kalau kalau lah naik lah Hari ni naik 600, 700 Percayalah You you going to lose that hope Anda akan mula hilang harapan sebenarnya So hari ni saya nak cerita dengan anda Lapan cara lapan cara Macam mana untuk Kekal mengharap Kerana saya percaya Kekal mengharap ni Adalah motivasi untuk kita Untuk terus pergi jauh Okay boleh Cantik tuan-tuan puan Are you ready? Let's go for it. Nombor satu, tuan-tuan dan puan. -tuan, tolong, tolong, tolong. Charge kepercayaan anda. Ha <tid> Dia panggil charge kepercayaan anda. Maksudnya apa, tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan puan, -tuan, perasan tak? Bateri kita kan, uh, bateri handphone kita dah mula kurang. So, what you do? You just take a charger dan you cocok charger tu. Dan perlahan-lahan, that bateri tu been charged. Dia di, de charge. Macam tu lah juga dengan, dengan harapan tuan tuan dan You know what? Anda kena charge harapan anda dengan charge kepercayaan anda. Tuan dan puan, kenapa kita uh, letakkan harapan pada sesuatu? Sebab kepercayaan kita tinggi di peringkat awal. Contoh kata kalau anda nak jual satu produk, kan, anda percaya, anda percaya yang produk ni boleh bantu orang, kan, boleh bawa orang pergi lebih jauh, dan uh, especially boleh bawa diri anda pergi lebih jauh. Itu itu anda punya kepercayaan ataupun anda punya kepercayaan. Tetapi tuan-tuan dan puan, days goes by, kan hari berlalu, sikit sebanyak benda yang mendatang ni membuatkan kita punya kepercayaan mula runtuh. Kan? Ya, Lagi-lagi kalau sale tak dapat yang macam ni kita harapkan uh, orang kita harapkan tidak uh, memberi komitmen yang sepatutnya kan. So apa anda kena buat? Anda kena charge kepercayaan anda. Okey. Um, apa masuk charge kepercayaan? Ha, itu itu dia punya konteks dia. Sekarang saya nak bincang lebih detail. Tuan dan puan, nombor satu adalah uh, cari kemungkinan lain untuk mencapai apa yang anda hajatkan. Contoh kata tuan dan puan eh, contoh-contoh kan. Anda nak buat jualan uh, program anda, produk anda uh, dengan cara A, dengan cara A tuan, -tuan dan puan. Tetapi anda tengok cara A ni, cara A ni uh, sikit sebanyak telah membuatkan anda takut, risau, sebab apa anda tahu tengok dia punya keputusan dia ataupun dia punya uh, apa ni result dia tu tak berapa menarik. So apa anda buat? Anda fikirkan kemungkinan lain, kemungkinan lain, kemungkinan lain. tuan dan puan, uh, this happened to me tuan dan puan eh. Uh, kami cuba jual sesuatu dan benda tu tak seperti yang kami harapkan. Dan kami macam down sikit tuan-tuan dan puan. Eh. Sebab apa? Kami sangat bergantung kepada bila bila kita mengharap kita sangat bergantung dengan plan kita satu ni. Kita harap plan ni akan menjadi. Kan? Sifat kita kan malu pengharap, mengharap dengan plan ni akan jadi. Kan? Walaupun hakikatnya plan ni kita tak buat research sangat pun kan. Kita just rasa kalau orang lain boleh buat kita boleh buat kan. No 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 no. Uh, tips number one tuan-tuan dalam sustain uh, your hope tuan-tuan eh? Macam mana nak mengekal keharapan kita pada sesuatu adalah Kita kena charge kepercayaan And how you do that tuan-tuan buat adalah kita cari kemungkinan-kemungkinan lain Dan you know what tuan Balik-balik cerita saya kan Ada satu ketika kami jual sesuatu Dan uh, kami dapati dia punya result dia tu Tak menarik tuan-tuan dan puan-puan So kami agak down sikit So apa kami buat Kami cari kemungkinan-kemungkinan lain Tuan dan puan, bab kemungkinan lain ni, saya saya nak tegur diri saya, nak tegur diri tuan-tuan. Tuan-tuan kadang-kadang ni jenis tak boleh terima pendapat orang tau. Kederak sangat dengan sangat sangat kederak dengan uh, anda punya pendapat anda. Padahal sebenarnya you are failing. You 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 are go to that apa ni that tempat tu. Anda sedang menuju ke arah kegagalan. Tapi you just can tak boleh nak terima benda tu sebab anda bagi anda eh benda ni sebelum ni jadi apa? Benda sebelum ni memang jadi kan. Sebelum ni nenek saya pun cantik lagi kan. Tapi as times goes on anda cari, kena cari kemungkinan lain. Yang ni saya tengok membuatkan anda uh, tak nak keluar daripada keselesaan anda. Anda lebih selesa dengan strategi yang sama. Lebih selesa dengan tu. Tuan dan puan, saya cakap tu terang, -terang tuan, tuan dan puan. Eh. Our strategy, our strategy kadang-kadang dia tak sesuai dengan waktu. Ha. Dia tak sesuai dengan keadaan. Okay. So itu pasal lah tuan dan puan. Saya mohon dengan anda. Charge kepercayaan anda dengan macam mana cari kemungkinan lain untuk menjual sesuatu untuk uh, berhadapan dengan seseorang dan you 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 do some research ha <tuh> tuan dan puan saya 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 suka sangat buat research kan kenapa tuan dan puan sebab by some by somehow our strategy won't work dia dia tak dia takkan kata orang tu dia takkan memberi result yang kita nak Yes, dulu dia pernah buat Anda pernah berjaya Tapi belum tentu tuan-tuan dan -tuan, puan Sebab apa uh, Things change People change People punya expectation change Dan what we do tuan-tuan Kami pun carilah kemungkinan lain Alhamdulillah Alhamdulillah Kami jumpa banyak kemungkinan lain ha. Uh, we find two kemungkinan lain Dan kemungkinan tu membuatkan harapan tu Kembali balik Ah, ha, tuan-tuan dan -tuan, puan saya tahu, saya rasa cik bahagia tahu apa saya cakap benda ni kan. So macam tu juga dengan anda tuan-tuan dan puan puan. Tolong charge kepercayaan anda tuan-tuan dan puan puan ya? Okay, bahaya sangat kalau anda tak charge. Itu nombor satu tuan-tuan dan puan puan. Okay, clear? Cantik tuan-tuan dan puan puan. Tolong, tolong, tolong tuan-tuan eh. -tuan, ya. Cari kemungkinan lain dalam mencapai apa juga yang anda hajati tuan-tuan dan puan puan. Kan, kadang-kadang apa yang ada pada anda sekarang, what you believe, dah obsolete. Ya. Obsolete mana tak boleh pakai lah tuan-tuan dan puan. Tak dipakai dah tak boleh pakai dah. So yang ni saya nak tegur diri saya Nak tegur diri anda Tolong, tolong, tolong tuan-tuan Try to do something about it Nombor dua tuan-tuan dan -tuan, perempuan Nombor dua adalah Bina plan baru tuan-tuan tuan dan perempuan Tuan-tuan dan Saya jumpa ramai daripada kita Bila kita stuck kan? Bila kita stuck Kita Tak nak bina plan baru Kita tak nak bina plan baru Kenapa kita have to go through all this uh, kesusahan bila kita buat benda baru. Kita lebih suka sambung apa yang ada. Kan? Tapi you know better kan? Betul tak? You punya plan yang you buat sebelum ni. Kalau ada lah, kalau ada lah. Tuan-tuan tahu, tahu tak apa yang paling best? Ramai daripada kita, ramai daripada kita sebenarnya tak ada plan sebenarnya apa nak buat. Kita ni desperado tuan-tuan. Kita belasah je kan? Kita belasah je dalam hidup kita. Kan? Bila cakap plan, oh, oh kena plan ke benda-benda ni? Orang lain tak plan jadi je. Tuan dan Puan, you kena plan Dan perkara kedua you kena buat adalah You kena re-plan Kenapa Tuan dan Puan? Plan yang pertama kita buat Kadang-kadang dia tak hit people Dia tak hit the market Dia tak jumpa Dia tak jumpa dengan keadaan sebenar Tapi bila kita jumpa keadaan sebenar Kita kena rebuild balik Yang ni ramai daripada kita malas nak buat Sebab kita ni makhluk yang sedikit pemalas Tuan dan Puan Termasuk diri saya sendiri So what you do tuan-tuan You bina plan baru It's not a totally ba plan baru Dipanggil replan balik tuan-tuan dan puan Tengok balik apa yang tak berlaku Tengok balik, tengok balik uh, kan? You you kena sejasa kena buat Apa kata orang tu um, You you kena tengok balik tuan-tuan dan puan Macam itulah So ini nombor dua Buat plan baru tuan-tuan dan puan, puan Kita tak nak buat plan baru kan? ha, Kita selesa sangat So apa jadi pada kita Harapan kita Our hope ni kan akan decrease tuan-tuan dan -tuan, puan. Ini nombor dua tuan-tuan. Nombor tiga tuan-tuan. Cari seorang yang telah lalui apa yang kita sedang buat hari ini. Tuan-tuan dan -tuan, puan, um, beberapa minggu lepas kan, uh, no, bulan lepas tuan-tuan dan -tuan, puan eh, saya hadapi masalah ni tuan-tuan dan -tuan, puan. Di mana kami nampak tuan-tuan dan -tuan, puan uh, What we want to do Atau apa yang saya sedang buat ni tak tak bagus tuan-tuan dan puan Tak tak result dia tak bagus dan kami nampak uh, it's going to fail lah. It's going to fail. So tiba-tiba duduk termenung kata, "Eh, I have a lot of friends. Saya ada ramai kawan." Betul tak? So apa kata saya cari seorang yang pernah lalui benda ni and I do the research on it dan saya jumpa ada seorang kawan ni dia pernah lalui benda ni dan kami pergi menghadap dia dan, dan jumpa dia dan cerita tentang benda-benda ni You know what, tuan-tuan dan puan? Dia bagi kami solution... Saya jumpa dua orang, tuan-tuan. Saya jumpa dua orang. Dia bagi kami satu solution yang mind-blowing. Mind-blowing maksudnya apa, tuan-tuan dan puan? Kami macam, oh, Allah! Kenapa tak terfikir benda ni? Aduh! Kan? So, yang ni lah tuan-tuan dan puan panggil. Cari seseorang yang telah, lal telah lalui apa yang anda nak lalui. And they knows, tuan-tuan dan puan. They knows um, Saya jumpa seorang sahabat ni Dia kata dengan saya Faizul When you go for e-learning E-learning kan E-learning uh, It's not about the platform Dia kata dia It's not about the platform Kan It's always about the traffic Kata dia ha, Kalau tu tuan-tuan faham-faham lah kan So dia dia cerita dengan kami How important is traffic dalam e-learning Kata dia Kan? Ha. so kami belajar tentang macam mana nak kumpul trafik So benda-benda macam tu lah tuan-tuan puan So ini dipanggil tuan-tuan puan Tips nombor tiga adalah Cari seorang yang telah lalui apa yang anda lalui Percayalah tuan-tuan -puan, puan eh? You orang bukan nombor satu dalam apa juga yang anda lakukan kan? Uh, kebanyakan boleh kata ramai daripada kita Rasa kita lah orang baru dalam apa yang kita nak ceburi Sebenarnya dah ramai dah orang lalui benda-benda ni semua Cuma itulah balik-balik tuan-tuan perempuan... ...anda rajin tak mencari seorang yang telah lalui apa yang dah lalui. So for that, you kena buat research. Kan? You kena tahu siapa dalam market. Dan of course, you have to build a relationship. Itu pasal tuan-tuan eh? Saya suka cakap macam ni. Eh? Be good with everyone. Jadi baik untuk siapa-siapa. Dengan siapa-siapa saja. Alhamdulillah tuan-tuan perempuan... -tuan ...orang yang saya pergi jumpa ni... ...saya pernah... ...bukan dengan sengajin buat baik. Tetapi tuan-tuan perempuan... -tuan Uh, saya jenis terima siapa-siapa saja tuan-tuan dan puan kan Saya percaya hari ini dia perlukan kita Satu hari kita perlukan dia saya, saya sentiasa percaya benda ni dalam hidup saya Jadi janganlah nak berlagak, nak sombong kan Sebab hari ini mungkin kita berada di, dia, di, di, di yang tinggi Tapi kita tak tahu bila atas tu akan runtuh kan? For sure satu hari dia akan runtuh lah Okay. Ha. So bila kita runtuh, dia runtuh tuan-tuan Dia akan membabikan kita So Alhamdulillah tuan-tuan Dia nak bantu kita So itu pasal lah tuan-tuan dan puan-puan. Ya. Dalam kita mengejar sesuatu. Jangan lupa buat baik pada semua orang. Lebih-lebih lagi pada orang yang memerlukan kita. Support mereka. Bantu mereka tuan-tuan dan puan-puan. Walaupun kita sedang sibuk ni mengejar. Dia pula datang minta bantuan. Jangan-jangan-jangan sekali tuan-tuan terlupa tentang mereka. Sebab itu sebagian ujian Allah pada kita. Kita kena bantu. Dalam pada masa itu kita nak capai yang depan ni tuan-tuan dan puan-puan. So ini tips nombor tiga tuan-tuan. Tips nombor empat tuan-tuan. Teruskan buat apa yang anda tahu. Teruskan buat apa yang anda tahu. Tuan-puan, setiap kali bila kita hilang harapan kan, bila kita down, kita kita apa ni, kita macam down, fikirkan sesuatu tuan-puan kan. We have a tendency untuk stop doing everything. Kita ada satu kita kita macam saya cakap tadi, bila kita hilang harapan, kita akan hilang motivasi. Bila kita hilang motivasi, dengan benda simple pun kita tak boleh nak buat. Ya, kan? sebab apa? Itulah manusia tuan-tuan dan puan eh. dia-dia ni unik sikit. kan. Kan? Bila dia dah hilang motivasi nak tukar lem, apa ni, nak tukar mentol lampu pun jadi susah sangat. Mana nak cek tangga ni? Mana je dia, dia jadi susah kan? Cuba bayangkanlah kalau masalah dalam hidup anda kan. Terus buat apa yang anda tahu tuan-tuan dan puan. Terus-terus-terus-terus tuan-tuan dan puan. Terus buat apa yang anda tahu. Tuan-tuan dan puan, uh, saya saya cakap tu terang tuan-tuan. Eh? Untuk saya live setiap pagi ni tuan-tuan. Kadang-kadang saya macam down lah. Saya macam-macam uh, ada orang tengok ke di luar sana. Ada orang betul-betul hargai ataupun aku shock sendiri. So, benda ni sentiasa mendatang. Kan? Benda ni lah. Ha? Tapi apa saya buat? Saya keep on persistent. Persistent maksudnya apa tuan-tuan? Eh? Bila you buat sesuatu, you buat sampai mati dia panggil. Ha, itu saya punya terminologi tuan-tuan. Eh? Bila you buat... You buat sampai mati. Kenapa tuan-tuan dan -tuan, puan-puan eh? Sebab kita tak tahu kat mana dia sangkut. Kat mana dia berjaya. Kan? Uh, ada orang rezeki jumpa awal kejayaan dia. Ada orang rezeki jumpa di pertengahan. Ada orang rezeki jumpa di akhirnya. Kalau anda pernah dengar tentang syarikat Honda tuan-tuan. Honda ni. Menarik tuan-tuan kalau anda baca tentang Honda ni tuan-tuan. Dia berjaya membuka syarikat Honda ni pada umur dia 53. Eh, saya dah lupa. 52 tahun macam tu tuan-tuan dan puan. Setelah buka lebih kurang 80 syarikat tuan-tuan dan puan. Kan? Jadi kita ni sebenarnya anda dengan saya apa beza kita ni senang saja. Kita berhenti ada orang lain teruskan. Kan? So tuan-tuan teruskan buat apa saja anda nak buat. Jangan berhenti. Tapi ada satu tips tuan-tuan lah. dan Cik betul. Saya kadang-kadang saya saya macam lost lah cik betul. Tak tahu nak buat apa sebab Hmm, harapan jatuh kan semua kan Saya suka Berita pun kan Buat apa yang anda suka buat ha, you, you can always start from that Kan ha, Kalau tuan-tuan tengok kan Saya Kadang-kadang tuan-tuan Boleh nampak kan Saya buat benda yang mengarut sikit kan Dalam saya punya FB semua kan uh, Itu antara tanda tuan-tuan perempuan Saya dah mula macam uh, Apa ni Saya dah mula macam lost So I go back do What I want to do Ha, kan? Ha, saya kan? Untuk cari balik momentum tersebut, tuan dan puan. So, tuan dan puan, terus buat apa saja yang anda nak buat. Kenapa, tuan, -tuan dan puan? Sebab itu pun sebahagian daripada ujian. So, buat je. Buat teruskan, buat teruskan, buat. Walaupun orang tak pandang. Walaupun orang mungkin tak hargai tuan dan puan. Ya, walaupun orang tak bagi feedback. Terus buat, terus buat, terus buat, terus buat. Kan? Ha, saya, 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 saya nak terus juga buat. Ha. Walaupun apa pun terjadi okay, ini, ini tips yang nombor 4 Tuan-Tuan Puan Tips yang nombor 5 Tuan-Tuan Puan eh? Tapis maklumat yang datang Tapis maklumat yang datang Tuan-Tuan Puan Kita ni tak boleh berhenti mendengar Kita tak boleh berhenti mendengar Kita tak boleh berhenti membaca Tetapi Tuan-Tuan Puan Kadang-kadang apa yang kita dengar Apa yang kita baca ni Tuan-Tuan Puan Memberi impak kepada harapan Yang kita ada dalam hati kita ni Maksudnya apa? Bila kita mendengar sesuatu tu Don't buy yeah? uh, Kan Truly Maksudnya apa tuan Jangan dengar buta-buta je ah, Contoh kata kan Orang kata uh, Sekarang ni PKP dah tak habis Biasanya akan jatuh lagi sekali Don't buy the idea tuan-tuan puan Jangan-jangan terlampau buy the idea Kan yeah? Tapis dulu Tapis dulu Tapis dulu Kan yeah? Sebab kalau kita terus ambil benda-benda ni semua Harapan akan jatuh Motivasi akan jatuh We about to Apa ni Doom lah tuan-tuan Kita akan jatuh So apa kita buat Kita kena tapis Apa juga maklumat yang sampai pada kita Tapis dulu tuan-tuan dan -tuan, puan Kan Sebab kalau kita tak tapis Memang kita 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 akan hancur lah Okay So ini tips yang Nombor Empat ke lima Empat lima kot ha, Empat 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 kan Saya nak bagi tips Nombor lima tuan-tuan dan puan eh? Nombor lima uh, Buang penyakit Kalau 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 Haa Tuan-tuan dan kita suka cakap kalau. Kalau ni apa dia? Kalau ni adalah kita ada harapan. Dan dan kalau ni dia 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 seolah-olah meluluskan masa depan. Ha. Ha kan? Ha. Maksudnya apa tuan-tuan puan? Maksudnya ni eh. kita suka cakap macam ni. Tapi kalau jadi macam ni kalau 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 ni semua kan. Tuan-tuan puan, hilangkan perkataan kalau. Make things happen. Ha kan? Aku nak jadi macam ni. Aku nak buat macam ni. Aku nak usahakan macam ni. Kan? Kalau ni jangan tuan-tuan. Kalau ni dia biasanya 90% perkataan kalau dibayangi oleh negatif tuan-tuan puan. Negatif. Bahaya sangat. 90% kalau ni dibayangi oleh negatif. Terima kasih tuan Syekh kerana type kau untuk saya kan. Kan? Bantu saya. Terima kasih tuan. -tuan. So, tips nombor 6 adalah buang kalau. Fikirkan benda yang kita boleh buat yang mesti dapat result tak banyak pun sedikit tuan-tuan. Sebab kalau kita kalau ni tuan-tuan dia uh, if uh, what if what if what if uh, itulah saya panggil kan what if what if kan. Kalau ni hanya melemahkan semangat kita dan merendahkan harapan kita pada sesuatu. J Jangan fikir kalau uh, kalau PKP ni uh, pergi 3 bulan macam mana? Kalau pergi 14 hari uh, lebih daripada 14 hari macam mana? tahu entah -tah, jadi macam 3 bulan pula macam mana? Ah dah mula kan dia macam membela kalau ni kan jangan janganlah buat keputusan awal kan betul tak saya sendiri saya letak bila PKP tu 14 hari kita letak 14 hari jelah kan kita buat keputusan tu 14 hari lepas tu kita buat keputusan yang lain pula lepas daripada tu jangan jangan panjangkan tapi tapi tengok eh kak saya eee. nampak tak kalau tu datang balik kalau tu datang balik kan so tolong buang uh, apa ni perangai kalau ni okey okey dan uh, tips ketujuh tuan-tuan tips ketujuh adalah jadikan kegagalan sebagai maklum balas. Tuan dan puan, saya buat live ni. Ya? Dan ada orang tegur saya. Saya jadikan dia maklum balas. Maksudnya apa tuan dan puan? Bila orang tegur saya, uh, kenapa cakap tuan-tuan dan puan-puan tak -puan, tuan puan? Apa saya buat? Ya? saya jadikan dia maklum balas. Ya, maksud maklum balas apa dia? Saya nak need feedback. Saya nak need feedback. Tuan dan puan, Ramai orang yang saya jumpa dia tak berani minta feedback tentang tindakan dia, cara dia. Dan dalam pada yang minta feedback tu pula, sebenarnya tak ikhlas dalam minta feedback. Kan? Dia sebenarnya nakkan pujian. Dia nakkan pujian sangat. Kan? Dia bukan nak feedback sangat. Tuan dan puan, saya, saya gagal banyak benda dalam hidup saya. Tetapi saya tak pernah kecewa dan tak pernah susah hati. Kenapa? Sebab saya nampak itu maklum balas. Pada apa yang saya lalui sekarang ni. InsyaAllah I will get better tau tuan puan I will get better Contoh kata Dulu kan ingat tak saya buat live kan Saya berjalan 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 Ada orang kata Cik pening lah Cik pening lah Saya boleh cakap dua benda Nombor satu Saya kata apa tu Alah Benda pun Tu nak apa ni Pandai-pandai lah kan saya, saya, tak cakap je Saya jadi dekat feedback Oh rupanya Orang agak pening Kalau saya berjalan So saya duduk dalam kereta Nanti tuan-tuan Tahu lah kan Ada orang bagi maklum balas Dia kata apa tu uh, Asyidun kereta je lah keluar-keluar sikit tak apa saya jadikan maklum balas. Kan saya baiki tu tuan-tuan. Kan saya baiki maklum balas ni semua. Tuan-tuan tahu tak orang nampak apa yang kita tak nampak. Jadi hargai apa yang orang nampak kerana dia akan bantu kita pergi lebih jauh. Setiap feedback, setiap maklum balas yang anda terima adalah the chance of growth dipanggil. Adalah peluang untuk kita pergi lebih jauh dalam hidup kita. Tetapi kadang kita ni tuan-tuan Lebih-lebih lagi saya suka ingatkan diri saya Dengan sahabat-sahabat saya lain yang Kononnya dia lah penceramah yang digilai oleh orang Kononnya dia lah yang paling terkenal Konon kan Tuan-tuan You ni, you ni Ada tendensi Untuk Apa ni Untuk tidak mau terima maklum balas you, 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 ada macam tu Kenapa? Sebab maklum balas Dia tak best Dia, dia tak menarik lah kan Sebab kita kritik kan Bila kritik ni tak tak ramai orang suka dikritik. Saya sendiri pun tak suka dikritik. Tetapi jadikan kegagalan sebagai maklum balas. Dalam apa juga kita buat. Dan you know what? Kita build a better hope. Kita Bila kita jadikan kegagalan sebagai maklum balas, kita bina batu harapan yang lebih kukuh daripada sebelum ni. Ha, ini ini yang saya nak anda faham sampai bila-bila tuan tuan puan. Okay, so itu tips nombor tujuh tuan tuan puan. Nombor lapan tuan tuan puan. Ini Tips yang mahal lah tuan-tuan puan kan Tanamkan harapan pada yang lain Tuan-tuan puan uh, Saya ada jumpa beberapa sahabat Sejak kebelakangan ini Bila saya jumpa mereka They start sharing Something yang sebenarnya tuan-tuan puan-puan uh, Dalam indirectly Indirectly Dia sedang beritahu Yang aku dah tak mengharap benda ni Harapan dia dah jatuh Motivasi dia jatuh So apa yang kita kena buat kita kena tanamkan harapan pada orang lain. Kenapa tuan-tuan puan? Kajian menunjukkan apa tuan-tuan eh? Ada satu buk, satu jurnal yang saya baca tuan-tuan ya. Tuan, eh? Journaly di cita apa tuan-tuan puan? Dikatakan apa? Orang yang suka bina harapan pada orang lain sebenarnya dia sendiri mendapat tingkatkan dia punya harapan di diri dia di, di sendiri. So itu pasal lah tuan-tuan puan eh. Bila kita jumpa orang, kita jangan tambah kesedihan dia. Kita jangan apa ni membesarkan lagi dia punya kejatuhan dia Contoh-contoh kan Bila kita jumpa orang Eh hey, macam mana sekarang? Ha, business kan? Dia kata Entahlah business Entahlah Janganlah you jadi penambah dia You cakap macam tu ha, Betul tak apa lah kerajaan tak apa lah apa ni kan Patut dia buat ni you, you, you menambahkan dia punya Dia punya uh, kejatuhan dia tuan-tuan-tuan So tuan-tuan perempuan uh, Tanamkan harapan pada orang yang maksudnya apa Kan? You beritahu pada dia Okay bro Uh, kenapa bro? Apa cerita? Dia kata saya gini-gini Okay buat macam, macam, macam ni bro Aku rasa kalau kita buat macam ni Kita tanamkan harapan pada orang lain Tuan dan Puan What you give, you get back <laughs> What you give, you get back Macam tu juga dengan anda Bila kita jumpa orang yang sedang sedih Yang sedang susah hati Yang sedang rasakan dia akan musnah Kan? Kenal pasti apa yang dia rasa Dan start bina harapan pada dia kita cakap, boleh kita cakap, kita, kita boleh cakap feel positif word kita boleh cakap macam ni uh, oh, okey eh apa kata kita buat macam ni kan apa kata kita cuba try cara ni pula apa kata kita uh, overcome dengan cara ni pula tuan dan puan this is what people need kan they need you to support ha they, they, orang perlukan you sokong pada dia kan dan tuan dan puan you never know you never know by few of your word kita tak tahu tuan-tuan dengan beberapa kata-kata kita tuan-tuan dia dapat tingkatkan harapan lebih tinggi daripada apa yang dia ada sebelum dia mulakan benda-benda ni semua tuan-tuan puan. Kan? So tuan-tuan kena-kena faham sungguh benda-benda ni. Kan? Anda kena tanamkan harapan pada orang lain. Ada orang cakap Hab habi kalau kita tanamkan harapan palsu, dah harapan ni dia palsu ke apa benda ke lantaklah tuan-tuan puan. Yang penting tuan-tuan kita tanam je kan? dia tak payah palsu, tak payah fikir sangat palsu-palsu sangat ni semua. Kan? Kita try to be positive and we want to build a positive environment pada orang di hadapan ni. Sebab kebanyakan daripada yang putus harap ni tuan-tuan puan, dia terlampau into that negative environment and what we do kita tarik dia tuan-tuan. Kita tarik dia, kita tarik dia, bawa ke positive environment, harapan meningkat, motivasi meningkat, tindakan meningkat dan segala-galanya akan meningkat. Dan percayalah tuan-tuan, you dah bantu seorang yang hampir jatuh. You dah bantu seorang yang hampir rasa dia tak boleh berjaya dalam hidup dia tuan-tuan-puan. Okay, so tuan-tuan-puan, uh, ini kata-kata terakhir saya. Uh, pada siapa yang join saya tuan-tuan, uh, topik saya ini adalah apa nak buat bila kita mula hilang harapan pada sesuatu atau seseorang tuan-tuan-puan. Okay, uh, saya dah share dengan anda 8 tips bagaimana anda boleh Uh, atasi benda ni Dan ada orang tanya saya Penting sangat ke Kita kena sustain Kita punya harapan Ataupun hope Penting sangat tuan-tuan eh? Sebab kita manusia ni Makluk yang suka mengharap Dan Bila harapan kita hilang uh, Kita punya motivasi jatuh Tindakan kita takkan berlaku Kita akan duduk termenung So inilah bahaya tuan-tuan Okay So ini kata-kata terakhir daripada saya Hopefully uh, It can give you Uh, kekuatan Dia boleh bagi anda kekuatan Untuk teruskan juga Apa yang anda buatkan uh, Lagi-lagi dalam waktu kadang, kadang sukar Ataupun apa yang anda fikir Sukar akan berlaku Okey Tuan dan Puan Dengar tuan-tuan dan tuan eh Kita Kita-kita Tak ada apa yang kita miliki Selain daripada mengharap Pada Allah tuan dan puan Kan Inilah Rasa yang paling manis Dalam hidup kita Kita mengharapkan Allah akan bagi yang terbaik Pada kita Tapi kadang-kadang Tuan-tuan Allah tak bagi yang terbaik Pada kita Sekarang Kenapa tuan dan puan? Sebab Allah nak bagi kekuatan pada kita Untuk masa akan datang Kalau Allah, Allah bagi kita sekarang Mungkin kita akan hadapi masalah dengan apa yang akan berlaku di masa depan So, percayalah Kesusahan yang kita hadapi Kepayahan yang kita hadapi Kepeningan kepala yang kita hadapi Dengan sebenarnya satu rezeki daripada Allah tuan dan puan Yang menyediakan kita untuk masa akan datang Jangan kita putus harap dengan rahmat Allah tuan dan puan Rahmat Allah ni luas. Tak boleh kita nak fikir rahmat Allah ni. Kan? Saya saya suka bawa satu cerita tuan-tuan. Tapi cerita panjang sangat. Kan? Tapi nak cerita apa tuan-tuan? saya tak tahu sama nak cerita tu. Nak cerita panjang pula. Tapi tak apa tuan-tuan. Jangan putus ada pada rahmat Allah tuan-tuan. Sebab rahmat Allah adalah benda yang kita tak terfikir. Kan? Maksudnya apa tuan-tuan? Kita rasa kita nak hampir gagal. Kita rasa kita nak hampir gagal. Kan? Dan kita rasa confirm gagal masa tu rahmat Allah akan sampai kan dan bila rahmat Allah tu sampai rupa-rupanya kerana kita rasa nak gagal kerana kita rasa tu barulah Tuhan hantarkan pada kita seorang yang apa ni yang telah melalui apa kita lalu it can comes with that form tuan-tuan so you kena always uh, jadi kata orang apa tuan-tuan apa uh, bersangka baik dengan the god ha you kena sentiasa bersangka baik dengan Tuhan tuan-tuan dan puan. Kan? Sentiasa bersangka baik. Kan? Insya-Allah tuan-tuan dan puan, you can sustain your hope tuan-tuan dan puan. Boleh tak? Kan? Boleh tak kan? ada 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 orang tanya saya satu soalan. Dia kata, "Cik Fazul, uh, uh, saya dah tak ada apa dah." How in the hell? Kan? Kan? Macam mana saya nak uh, you kata Uh, benda saya kena bersangka baik juga uh, Uh, dengan Allah. Ha -ha, Tuan dan puan. Saya bila dapat soalan tu, saya tanya dia kan. Saya tanya dia, Tuan. Uh, apa masalah Tuan sebenarnya kan? So, dia kata begini, gini, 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 gini. Rupanya, rupanya, rupanya. Masalah dia tak besar mana. Tetapi harapan dia tu menjadikan masalah. Harapan yang gugur tu. Harapan yang musnah tu. Menjadikan everything is look bad. Everything dia rasa dia lah doom, kan. Saya kata tuan, tuan ada anak cacat tak? Kan? Dia kata tak ada. tuan boleh makan lagi tak? Boleh. Tuan ada kenderaan tak? Ada lagi. Rumah ada tak? Rumah ada. Tuan apa benda yang tuan sebenarnya risaukan kan? Kan? Yang tuan rasa seolah dunia tu tak ada. You are better than others. You are better than others kan? Kan? So start uh, bersyukur dengan apa yang you ada tuan, -tuan. You, you dah masalah ni You dah you dah tamak sangat ni You dah mula tamak dalam banyak perkara dah. Ha, itu yang buatkan you rasa you tak ada apa-apa kan. -apa so, tuan dan puan, itu saja daripada saya hari ini. Uh, topik saya adalah apa nak buat bila kita mula hilang harapan pada sesuatu atau seseorang, tuan dan puan. Um, ada orang tanya saya, Cik Fazul, yang seseorang tu macam seseorang? Tuan dan puan, yang seseorang tu macam ni, tuan, tuan dan puan. Eh? Uh, start terima mereka seadanya. Ha, ha, tuan dan puan, start terima mereka seadanya. Itu saya lupa nak cover kan. Saya nak cover satu je. Start uh, terima mereka seadanya. Tuan dan Puan, uh, saya pernah jumpa satu keluarga yang mana uh, dalam ahli keluarga ni, mereka ni ada seorang adik-beradik. Yang adik-beradik ni, dia ni uh, tak tak agresif macam yang lain. Uh, very nice person. Ma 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 kata adik-beradik ni, hidup dia so-so. Dia ni tak adalah cerdik sangat, tak adalah apa sangat, tak ada ni. Tuan dan Puan, dan mereka ni asyik-asyik uh, duk cakap dengan adik ni, ''Kau ni macam mana ni kehidupan kau ni kan tapi tuan-tuan dan -tuan, puan this is what happened eh tiba-tiba mak mereka sakit dan tuan-tuan tahu tak siapa yang berjaya menjaga adik ni, ni kan adalah uh, adik yang paling yang tak best tak itu semua rupa-rupanya tuan-tuan dan puan eh kenapa saya cerita cerita benda ni tuan-tuan dan -tuan, puan ada orang dijadikan untuk kita di satu tempat ada orang Allah jadikan kita untuk seseorang di satu tempat dia mungkinlah tak sehebat macam orang lain tapi dia cukup untuk satu keadaan. Dia cukup untuk satu waktu. Dia tu lah yang paling sesuai. Dia tu paling sesuai. Sebab saya jumpa ramai orang. Dia kata apa tau. Cik Faisal, dia ni tak produktif. Dia ni tak uh, tu. Dia ni tak ni. Dia dia start kata benda-benda tu kan. Tapi tuan-tuan puan, cuba terima seadanya. Sebab apa tuan-tuan puan? Ada orang yang lembab yang Allah hantar dalam hidup kita. Kadang-kadang dia sesuai untuk satu tempat. Ada orang yang Allah hantar kita dia sesuai untuk satu tempat. So, tuan-tuan dan puan, terima seadanya. Uh, sentiasa bersesang terbaik dengan Tuhan, tuan-tuan dan puan. Tuhan bantu kita sebenarnya. Okay? So, tuan-tuan dan puan, uh, itu saja daripada saya. Terima kasih banyak-banyak, tuan-tuan dan puan. Uh, uh, doakan saya, Allah bagi kekuatan untuk terus berkongsi dan berkongsi. Uh, sebenarnya tujuan perkongsian saya senang saja. Saya nak tingkatkan saya punya daya tahan saya dalam meng menghadapi hari-hari yang mendatang, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan sebagaimana anda saya pun diuji. Kan? Jadi sama-sama lah kita tuan-tuan ya. -tuan, eh. uh, ingat mengingatkan satu sama lain. Uh, saya harap tuan-tuan dan perempuan Allah bagi kekuatan pada anda untuk menghadapi hari-hari yang mendatang. Dengar betul tuan-tuan ya. Tuan -tuan, eh. Saya dah tips, saya dah kursi 8 tips dah. Kalau anda boleh apa ni boleh laksanakan satu tips pun dah kira dah hebat dah sangat dah. So jangan lupa tuan-tuan dan perempuan uh, tolong sustain your hope kan? tolong Pertahankan harapan anda pada sesuatu Sebab harapan adalah motivasi yang paling mudah Yang kita boleh dapat Tapi satu yang anda kena buat adalah Sentiasa kena suburkan harapan Bagaimana you suburkan harapan Adalah dengan 8 tips yang saya bagi pada anda tu Moga-moga dia boleh bagi Boleh eh Okay So terima kasih kepada Muhammad Uh, bahagia jemali <laughs> ayazul Aduh, kacau kecohlah kau bahagia kan siti asia terima kasih kena join saya nurul ain ah nurul ain apa khabar nurul ain kan ah, ani junah awak bukan main exercise dengan kan kan ah kan so ruhaila terima kasih nur fadlina terima kasih kerana selalu bersama eh uh, siti asia thank you very much siti asia kan uh, tuan Ais asri ah, tuan apa khabar tuan kan dengan apa khabar tuan kan? cikgu faiz rahman terima kasih eh Uh, tuan Syed, terima kasih kerana join saya. Witness Warren. Hai, apa khabar Witness? Warren? Selamat pagi Witness Warren. Kan? Afiq Syazwan, terima kasih kerana join Afiq. Kan? Dan sahabat-sahabat yang lain semua, tuan, -tuan puan. Rafidah Siddiq, terima kasih kerana join saya. Rus Rus Haidi, terima kasih kerana join saya. Pak Sudin. Pak Sudin, apa khabar Pak Sudin? Kan? Oh, ni orang hebat ni. Allah, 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 Fahimuddin. Terima kasih Fahimuddin. Apa khabar Fahimuddin? Kan? Uh, so, tuan puan, uh, Lang Muhammad. Lang Muhammad, terima kasih. tuan puan, uh, Jumpa lagi anda dalam sesi kita akan datang Dan tengah hari ni tuan-tuan Saya akan sajikan dengan anda satu video Kalau anda masih ada tengok video saya uh, Menarik sikit tuan-tuan dan puan Saya dekat projek baru saya tuan-tuan dan puan Saya buat clone video tuan-tuan dan puan kan? uh, This is something yang saya buat uh, Kata orang tu Just nak tingkatkan The exploration in myself tuan-tuan dan puan kan? Saya suka explore benda Dan explore Meningkatkan saya punya hope in lot of things Uh, ini, ini, nanti saya, masa uh, saya, saya, saya terbaca satu jurnal. Dia cerita tentang bagaimana uh, bila kita ada semangat explore something. Kan, kita akan meningkatkan motivasi kita. Kita akan meningkatkan tindakan kita pada benda lain. Maknanya tuan dan puan. Uh, kita rasa kalau kita nak buat A, kita kena fokus pada A. Rupanya kalau kita nak buat, eh dah, dah sambung pula. Tak apa-apa, kita simpan lah. Kita simpan, lain kali kita cerita. Ya! Yeah! Okey, tuan-tuan dan puan. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga anda berjaya hari ini. InsyaAllah. Amin, amin. Rabbala, alamin.